Assalamualaikum. Hari ini saya nak buat bubur caca. Bahan-bahannya telah pun disediakan ya di sini. Di sini ada keladi, keledek putih, keledek merah, sagu mata ikan, gula perang, santan dan satu simpul daun pandan. Rendam sagu mata ikan lebih kurang dalam 15 minit. Kesemua ubi telah pun dikupas kulit. Bila dah 15 minit, kita toskan sagu tadi. Ubi keladi, ubi keledek merah dan juga ubi keledek putih telah pun dipotong-potong ya. Kita rendam dengan air garam. Masukkan ya garam kasar. Kita rendam dulu ya lebih kurang selama setengah jam. Kita masuk ke dalam bekas yang besar. Kemudian kita rendam lagi ya. Untuk menghilangkan getahnya. Kita jerang air sebanyak 500 ml. Selepas rendam kita basuh lagi ya ubi ni. Bila air dah mendidih bolehlah kita masukkan ubi-ubi tadi. Bila dah separuh empuk kita masukkan sagu mata ikan. Bila dah betul-betul empuk, kita masukkan gula secukup rasa. Kemudian kita masukkan santan. Dan masukkan secubit garam. Bila dah cukup rasa dan pekat sedikit, bolehlah kita angkat dan hidangkan. Nampaknya bubur caca dah siap. Bolehlah kita buat pencuci mulut. Jadi itu saja resepi untuk kali ini. Selamat mencuba ya. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih.